Okay, first of all, Mamu nak ucapkan ribuan terima kasih, ribu-ribu lemon terima kasih kepada korang semua yang dah follow, yang support, yang likes, yang drop komen dekat video-video Mamu setiap Selasa dan hari Sabtu 9 pagi. Seriously, Mamu sangat appreciate korang punya sokongan. Semoga Tuhan dapat membalas budi korang semua. Dan jangan lupa terus menyokong Netflix Seround. Hai, bertemu lagi dalam Netflix Seround 2 minutes movie review, di mana kita akan bagi review tentang movie-movie yang berada di Netflix Malaysia pada hari ini. Dan yang paling penting, kita akan bagi review daripada pendapat penonton marhain seperti Mamu yang tidak akan melibatkan apa-apa aspek teknikal dalam bikinan sebuah filem. Netflix Seround ini dijayakan bersama Chor TV. Jika anda inginkan perniagaan atau majlis anda mendapat publicity yang sempoi dan gempar, kontak Chor TV sekarang. Atau cari jejaka ini. Nizam Azhar namanya. #rumah kita, cara kita. Okey, untuk episod kali ini Mamu terpaksa bagi exemption kerana seperti biasa ada orang request. Nak tahu movie apa? Jom kita roll the trailer. The state of Florida has issued a Category 5 hurricane warning. All residents must evacuate immediately. Grab your families, your loved ones, and get out. Okay, 2 minutes bermula daripada sekarang. Crawl ni kisah dia macam simple. Dia ada combination between kita ada family relationship, and then kita ada disaster, and then at the same time dia ada monster iaitu alligator. Alligator ke buaya? Okey, bagi Mamu, naskah ni merupakan satu naskah yang sangat dahsyat. Dalam masa 1 jam 30 minit ataupun 90 minit, ianya merupakan satu pengalaman yang sangat berbaloi untuk semua audience. Apa yang Mamu suka tentang naskah ni adalah yang pertama, buaya ataupun alligator dia tu merupakan satu entity ataupun monster yang sangat realistik. Saiz dia tidak terlalu besar, tidak seperti Lake Placid punya buaya, dan juga tidak seperti naga dalam cerita Naki yang akan keluar tak lama lagi. Yang kedua adalah jump scare dia tau. Banyak jump scare. Seperti yang Mamu pernah cakap dalam naskah yang sebelum ni, Annabelle. Okey, jump scare ni perlulah bersebab, dan kalau ianya merupakan satu jump scare yang predictable, ianya bukanlah satu jump scare yang bagus. Kita panggil a cheap jump scare. Di dalam movie ni, dia punya jump scare memang kita sebagai audience tak boleh expect langsung. Tanpa background music yang naik turun tu, tiba-tiba dia duf, tiba-tiba dia duf, tiba-tiba dia duf. Confirm korang akan terkejut lah. Wife Mamu berapa kali tercampak popcorn. Yang ketiga adalah mood horror dia tu. Memang kita dapat rasa, walaupun dia tak ada hantu, dia cuma ada monster, tapi kita dapat rasa tau vibes dengan environment dia sangat creepy. Dan satu benda yang Mamu confirm korang akan rasa adalah bila habis movie ni, korang akan rasa sangat letih. Sebab dia memang tak bagi kita rehat dalam masa 1 jam 30 minit tu. Bermula dengan taufan dia tu yang sangat, kita dah rasa the mood scary dia tu. Dan continue dengan raksasa yang sangat ganas. Korang takkan senang duduk dalam masa 1.5 jam dalam wayang. Mamu percaya. Wih, letih. Yang tak best pula ada. Yang pertama, biasalah typical untuk horror movie, dia adalah decision yang dibuat oleh watak-watak ni yang rasa macam, oi, kenapa nak buat A? Kenapa tak ambil B? Kita sebagai audience, kita akan rasa macam, kalau aku dalam movie ni aku dah lempang kau dah. Boleh tak kau pergi ke jalan yang lain? Boleh tak kau ambil option yang lain? Sebagai contoh, dalam salah satu scene ni, main karakter terpaksa pergi untuk mendapatkan sesuatu. Bila dah dapat tu, kau pergilah sembunyi, barulah gunakan benda tu, device tu. Kamu tak nak sebut, nanti spoiler. Ada ke dia duduk kat situ dan dia menggunakan device tersebut. Teruslah si krokodil ataupun alligator tu datang menyapa. Assalamualaikum. Yang kedua, Mamu rasa macam, come on, anjing lagi power jaga diri daripada manusia. Kenalah tengok. Okey, bagi Mamu, kalau korang memang suka naskah-naskah yang monster macam gini, korang suka macam cerita-cerita yang memang binatang-binatang buas macam gini, Mamu confirm korang akan suka naskah ini. Sebab ianya merupakan satu naskah yang macam sangat klasik tau. Sangat klasik. Dia macam back to basic, tapi dia ada CGI yang bagus untuk mengimprovisekan mood horror dalam movie ataupun naskah kali ini. Untuk movie ni, GPA dia adalah A-. Okey, kenapa A-? Korang kena tengok sendiri sebab cerita dia sangat simple, direct, simple dan tidaklah begitu complicated, tapi menghiburkan. Alright, sampai bertemu lagi dalam episod yang akan datang dalam Netflix Seround 2 minutes movie review. Jikalau korang ada any movie yang nak membuat review, sila drop komen korang kat bawah sini. Please consider to click subscribe button below here and hit the notification button as well supaya Mamu boleh bahas korang dengan video-video Mamu yang baru setiap Selasa dan hari Sabtu
9 pagi. Sampai bertemu lagi bersama Mamu Faindra Jabbar. Assalamualaikum.